ini Mbak Karina sama Mas Zizi menghabiskan sabune ibu. Sabune dihabiskan. Buat nopo? Buat gelembu. Buat apa itu? Malah mainan air. Disuruh nyuci sepatu, mumpung hari libur malah. Oke, adik bersih badan. Oke. Eh, ampun ke sini sini, adik. Licin. Kayak satu. Ayo, ampun lek mandi. Lek ampun lek mandi, Mbak Karina. Mas Zizi, sabun. Sabun kok dihabis. Oke. Malah mainan gelembung, Mbak. Zumi, zumi, zumi. Duduk.